Hai, Assalamualaikum semua. Okey, so pagi ni vaksin pun dah, makan pun dah. So sekarang kita nak pergi ke tempat kawasan-kawasan yang menjual buah durian. Okey, so sekarang ni dekat Kedah ataupun dekat utara, musim durian dah sampai. Kebetulan saya berada di kawasan ataupun daerah yang banyak orang jual buah-buah durian. Dekat Pendang, banyak orang jual buah-buah durian, especially di kawasan-kawasan kampung-kampung. So hari ni kita akan pergi untuk mencari durian. Let's go. Okay, so sekarang kita berada di perkarangan JKR dan apa tu, pusat pejabat kesihatan Pendang . So daripada sini jumpa traffic light, kita akan masuk ke kawasan kampung-kampung lebih kurang 20 km ataupun 15 km. Semuanya nanti akan banyak orang berniaga durian. So korang boleh pilih mana tempat yang nak pergi, dan kita boleh cari tempat yang harga agak rendah dan berpatutan sikit lah. Sebab sekarang ni masih lagi awal musim, lebih kurang 2 minggu, lebih kurang 2 minggu saja musim buah masuk di bahagian negeri utara ni. So itulah, saya pun dah tak ada kerja nak buat hari ni. So kita pergi cari durian. Okey, ini ialah kawasan daerah Pendang. Kita akan lalu ke satu kawasan yang kita panggil Jalan Sungai Tiang. Sungai Tiang ni masih lagi dalam daerah Pendang, tapi dia satu kawasan yang menghala ke beberapa daerah yang lain seperti daerah Kuala Sena dan Kuala Nerang ataupun Naka. Tapi jauh lagi lah. Itu untuk menghala ke sana lebih kurang dalam 40 km. So tempat yang kita pergi hari ni mungkin dalam 20 minit saja . Okey, kita akan masuk ke kawasan kampung-kampung. Okey, kalau anda berada di kawasan sini, masih banyak kawasan sawah-sawah padi . Tapi bila kita menghala ke kawasan lagi ke dalam, kita akan lebih banyak melihat pokok-pokok kan, sebagai hasil ataupun aktiviti ekonomi utama di kawasan sini. Alright. Ada problem tak dah? Ni sekarang ni kita dah tersangkut kat sini dekat 10 minit. Lambat lagi lah nak sampai. Okay, so kita dah menghala ke kawasan-kawasan yang ada orang jual buah durian . Sepanjang laluan ini sampailah ke daerah Jenyang. Bukan daerah, dia kawasan Jenian ataupun kawasan daerah Sik. Akan banyak kita jumpa orang jual durian. Okey, ini awal-awal musim lagi, baru 2 minggu. Lepas ni mungkin lagi ramai lah, lagi banyak. Okey, tu buah projek pun ada tu. Okey. Okey, kita dah sampai satu kawasan . Mana kahwin kampung dek? Ni depan ni. Ni? Dua yang tak kahwin tak ada? Ni berapa sekilo ni? Ni berapa sekilo? Kilo 16. Oh ni, kawin kampung ni? Ya. Isi kuning kan? Ya, isi kuning. Ani kuning. Oh ni, biasa ni? Ya, tu kampung. Okay, kita dah singgah satu tempat, okay. Ni buah-buah kawin kampung pada. Orang sini panggil buah kawin kampung. Buah-buah projek. Isi insyaAllah kuning-kuning semua. Yang ni... boleh tebuk ni, teka. Yang ni, durian kampung biasa. Yang saiz sederhana, saiz kecil-kecil pada. Ini cuma RM4 satu kilo . RM4 satu kilo. So kepada sesiapa di luar sana, anda tengok saja, jangan kirim. Okay, nak datang sendiri. Ini RM4 sekilo. Kalau kita beli untuk buka dan masuk ke dalam peti ais, sedap ni. Okay, saya beli untuk yang RM4 sekilo dengan yang ni teka . Berapa sekilo? 18. Isi kuning dek? Ya, isi kuning. Okay, baik. Oh, Okey. Okey, so hari ni saya dah beli berapa kilo dek? 11 kilo baru RM40. Okey, 11 kilo RM40. So ada. Siapa yang nak mai beli durian, boleh datang ke kampung apa dek? Kampung Kuala Ruman. Kampung Kuala Ruman. Jeneri. Dia boleh menghala ke Jenyang. Okey. Buah kampung, buah kawin kampung, teka. Musa. Okey. Buah IOI Musang King semua dah habis. Dia orang dah ambil pagi tadi. Nak
So ni yang tinggal dia. Kalau nak boleh main kawasan ni eh. So saya beli ni je. Baru RM40. Kita dah beli RM40. Ni nampak banyak ni eh. Lebih dekat-dekat 20 biji. Alhamdulillah. Terima kasih kepada adik. Tuan kedai. Tuan tanah Kedaud. Ini contoh buah kampung eh. Buah kampung yang saya ambil sebiji. Dia macam kawin kampung lah. So alhamdulillah isi kuning elok. Okay. Agak menarik jugalah kan. Sebab harga pun tak mahal. So nanti anda boleh support saya punya channel YouTube baru yang berkaitan dengan buah-buahan eh. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Dua-dua duduk ke lantai tau. Dah.